Thank you, everyone. Hai, jangan lupa saksikan saya sebentar lagi di Maletalk, okay? Saksikan saya live di Maletalk. Okay, video. Okay. Jangan lupa saksikan sekarang. Afia tengok ibu tadi. Ibu buat apa? Ibu nyanyi. Wait, Afia. Ibu, Afia nak tekan hidung Afia. Okay, bye. Good night. Thank you, everyone. Masuk, ya? Tak payah masuk. Pokok. Pokok dia tak payah masuk. Darling. Ya. Ih, budak ini nak masukkan juga pokok dia. Masuk, ya? Tak payah masuk. Pokok. Pokok dia tak payah masuk. Darling. Ya. Ih, budak ini nak masukkan juga pokok dia.